Salam sejahtera Malaysia. Berita pada hari ini ialah pengeluaran KWSP 2.0. Kerajaan digesa membenarkan sekali lagi pengeluaran KWSP 2.0 sebanyak RM10,000 pada bajet 2023 ini. Rayuan itu turut diluahkan melalui media sosial milik Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Dr. Muhammad Idham Razak berkata, masih ramai rakyat berharap pengeluaran KWSP dibenarkan meskipun terdapat tentangan daripada segelintir pihak. Kerajaan perlu memikirkan bebanan yang ditanggung rakyat selepas kenaikan OPR sebanyak 3 kali berturut-turut dari 1.75 sehingga 2.25%. Memang sebenarnya yang terjejas perlukan pengeluaran on-off KWSP. Sebab itu duit mereka yang bekerja dan di dalam keadaan tersesat. Mereka fikir itu alternatif untuk mereka tampung perbelanjaan. Sekarang inflasi meningkat dan kita lihat hutang isi rumah juga meningkat. Ekoran terbeban dari segi pinjaman akibat kenaikan OPR yang dikenakan pihak bank. Dengan pengeluaran kas ini, ia dapat menampung perbelanjaan isi rumah untuk jangka pendek di samping mengelakkan kitaran wang dalam negara. Kerana rakyat akan mula memberi apabila terdapat aliran tunai, seterusnya memberi kesan positif kepada pusingan kitaran ekonomi. Dengan mewujudkan pengeluaran kas untuk golongan tersebut, sebahagian atau keseluruhan simpanan KWSP dapatlah ia dimanfaatkan oleh golongan berkenaan untuk meneruskan kelangsungan hidup ataupun untuk tujuan tertentu seperti menunaikan ibadah haji. Sebelum ini, KWSP membenarkan kemudahan pengeluaran melalui iLestari, iSinar dan iCitra berikutan pandemik COVID-19. Kerajaan juga perlu mengambil inisiatif tambahan dengan mewujudkan kempen perbelanjaan berhemat menggunakan wang KWSP sehinggalah pengeluaran on-off tersebut dibenarkan sekali lagi. Kebanyakan pencarum B40 tidak akan menerima manfaat berkenaan lantaran data KWSP menunjukkan majoriti pencarum terutamanya bangsa Melayu tidak mempunyai simpanan mencukupi di dalam KWSP mereka. Kerajaan sewajarnya memberi tumpuan untuk menambah jumlah bantuan keluarga Malaysia BKM dengan menjadikan lebih berkala dan bukan secara on-off. Selain itu, pemberian voucher elektronik e-voucher di bawah kaedah Mukasya kepada semua isi rumah B40 juga mampu membantu rakyat di mana ia boleh ditukar dengan barang keperluan asas setiap bulan. Peniaga akan mengumpul e-voucher ini dan menebus dengan kerajaan melalui pengurangan pembayaran cukai korporat. Kelebihan e-voucher berbanding bantuan tunai seperti sekarang ialah dapat memastikan bantuan tersebut tidak digunakan untuk maksud lain dan kerajaan tidak perlu menambah hutang untuk memberi bantuan tunai kerana menggunakan konsep Mukasya. Sekian info dari admin. Terima kasih.